Bila mana kita dibenci oleh orang yang membenci Islam, kita tahu kita doing something correct. Kita buat sesuatu yang betul. Itu yang menyebabkan orang yang membenci Islam turut membenci kita. Tapi hakikatnya kita kena tahu apa cabarannya, apa pengalaman paling perit lah, paling sukar lah dihadapi dalam dalam usaha-usaha dakwah dalam sekarang. Boleh share sikit-sikit uh, peristiwa manis ke, pahit ke? Dia, ya, dia macam inilah kalau nak kata tentang kemanisan tu, kemanisan tu apabila kita dibenci oleh orang yang membenci Islam. Itu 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 adalah kemanisan untuk kita. Sebagai seorang pendakwah bagi kita kan kalau kita ni seorang pejuang, pejuang eh P E J U A N G ya eh, bukan P E J U lepas tu W A N G itu pun pejuang juga tapi dia bunyi sama tapi maksud berbeza. Maka bagi saya secara peribadi kemanisan tu adalah apabila saya dibenci oleh orang yang membenci Islam Bila mana kita dibenci oleh orang yang membenci Islam Kita tahu kita doing something correct Kita buat sesuatu yang betul Itu yang menyebabkan orang yang membenci Islam turut membenci kita Tapi hakikatnya kita kena tahu Mereka bukan membenci kita Dia adalah membenci mesej yang kita cuba bawakan itu Okay? Dia dibencikan mesej yang kita bawakan itu Bagi saya Saya tak akan bergembira bila mana orang yang membenci Islam Yang tak suka kepada Islam Dia suka dengan saya saya rasa problem di situ. Jadi sebagaimana kan? Bayangkan kalau seorang polis yang mencegah jenayah, dia disukai oleh perompak dan pencuri dengan perasuah. Problem tak polis tu? So? Problem lah. Problem. Kalau kita ni sebagai Muslim yang kita kena buat amal ma'ruf nahi mungkar, tapi orang yang membuat kemungkaran, membuat syirik dan sebagainya, mereka itu suka kat kita. Problem tak? Lah? Problem lah. Jadi bagi saya itu itu kemanisan dia. Kalau nak kata cabaran dia tu, cabaran dia Saya tak suka letak kepada yang eksternal lah Eksternal dia luar kawalan saya, saya lebih suka letak kepada diri saya Saya akan rasa uh, Suka dukanya, kecewanya bila mana kalau saya terdetik Nak give up, nak putus asa kerana kejian dan cakian Hanya setakat terdetik pun saya akan rasa kecewa, sebab apa? Sebab kalau kita ni betul-betul kita kata ikhlas kerana Allah Sebenarnya, lantak orang lah nak cakap apa pun. Sebab kita nak keredon Allah bukan pujian manusia. Kalau sekarang ni, aku rasa aku nak berhenti berdakwah, aku nak kurangkan berdakwah kerana orang keji aku, orang caci kat aku, maka di situ mula timbunya, aku sebenarnya ikhlas ke tak ikhlas ni? Kalau aku ikhlas, jadi aku duleh apa orang cakap. Tapi kalau aku tak ikhlas, di situlah kita akan rasa, eh, orang cakap, aku kena peduli. Tak, tak, tak. Saya itulah saya kata secara mudah bagaimana kita kata kekecewaan tu lah kalau rasa bila ada rasa putus asa begitu ha, tengok mood cikgu Fadli bagaimana pula dia suruh kau masuk dia keluar pula dia kecewa eh, tu dia tengah kecewa <laughs> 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 ada, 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 Dia, dia macam tu lah. Ya. cantik ayat tu. Kemanisan itu bila dibenci orang yang benci Islam Menandakan bro bawa benda yang betul